Ni daripada abang nak WhatsApp ni malam ni kita berhenti kau. Loh, betul. Oh, tu abang. Ni hang buat apa eh? Aku tak semayang, ya aku nak main Zuhur lah. Oh, ni aku nak abang kan. Malam ni lepas pilihan jadi Tok Imam. Kalau macam tu tak apa, aku nak pembek semayang tu, aku nak main Zuhur. Weh, Amin. Malam ni nak baca surah apa main? Aku baca surah Anah tadi. Weh, Anah pendek sangat kot. Lepas tu takkan main Maghrib nak baca Al-Baqarah kot? Lah, tak apa baca Al-Baqarah pi. Janji semayang kucuk. Aku kalau ke kampung setengah jam tu biasa takut hampa. Ya, ikut yang nak baca surah apa pun. Kisah apa? Ciao lu.